Maka yang saya nak nyatakan kepada tuan-tuan di sini, apa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabdakan. Ya, bumi Mekah, bumi mulia. Ya, menempatkan tanah haram Mekah, bumi Madinah, bumi mulia. Menempatkan satu tanah haram Madinah, maka Mekah Madinah juga menjadi rujukan utama kepada perubahan cuaca di dunia ini. Yang jelas, ya, Mekah dan Madinah dalam proses menunggu saat-saat apa yang Rasulullah sabdakan, marujan wa anharam. Bumi Arab akan menjadi hijau dengan pokok-pokok tumbuh, dan disitulah datangnya air yang melimpah ruah membentuk anak-anak sungai. Berbeda nanti ketika bulan Ramadhan. Apabila bulan Ramadhan, berlaku pula cuaca sebaliknya, yang mana Rasulullah SAW sabdakan hadis riwayat daripada Imam Ahmad, "Iza ra'aitu umudan ahmar bil masyriqi fi ramadana fadkhiru ta'ama sanatikum fa innaha sanatu ju'in." Atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila kamu melihat sendiri matahari terbit daripada sebelah timur, ketika itu cahayanya terang benderang, membentuk serakan cahaya bagaikan tiang-tiang berwarna merah, berlaku di bulan Ramadhan, maka simpankanlah makanan untuk setahun, kerana bahawasanya kamu berdepan dengan tahun penuh kelaparan. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, sama ada tuan-tuan sedar ataupun tidak, 3 tahun yang lalu berlaku kemarau paling teruk di Somalia. Mati di Somalia, ramai yang mati. Tuan-tuan, ketika itu rakan-rakan saya mutawif, saya tak jadi apa-apa, saya minta dia orang tengok sendiri. Kawan-kawan ber-SMS dengan saya, menyatakan pada bulan Ramadhan matahari terbit di sebelah timur, cahayanya begitu kuat, nampak jaluran-jaluran cahaya matahari bagaikan tiang merah. Di situ Rasulullah beri amaran, simpankanlah makanan, simpankanlah makanan untuk setahun. Sebagaimana yang saya nyatakan pada tuan-tuan tadi, kesan daripada anggapkan kedudukan bumi Allah, perubahan ufuk berlaku. Paling ketara berlaku di kutub utara. Jadi sekarang ni kesan daripada iceberg mencair begitu banyak, maka angin pun dah berubah, arus dah berubah, ombak berubah, angin berubah, maka angin sejuk mula bawa turun salji-salji daripada kutub utara. Dan sepatutnya angin sejuk itu akan bertempur dengan angin panas daripada selatan yang sedia menunggu di Florida. Tengoklah betul ni mana nak tunjuk. Sepatutnya dia akan bertempur di Florida, menyebabkan New Orleans akan banjir. Tapi tak berlaku. Angin sejuk itu sampai di New York, dia ghostan balik. Dia balas nak claim mileage agaknya. Jadi dia ghostan balik, dia pusing. Dah, angin sejuk tu tak dimatikan oleh angin panas di Florida, menyebabkan angin sejuk tu membawa kesan sejuk melampau di paras bawah paras beku, negatif 30 darjah Celsius sehingga sekarang. Jadi diorang tanya dengan saya, macam nak buat ustaz, pujuk angin panas ni naik ke atas, nak pujuk macam mana? Solat hajat jangan apa susah. Takkan kau nak keluarkan bajet peruntukan ATM? Tak payah solat hajat, doa pada Allah. Biar angin panas ni pergi, menggempur angin sejuk, berlaku pembenihan awan, turunlah hujan. Istilahnya selagi hujan tak turun, tak selamat. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, seperti ribut hayat. Ribut hayat diakhiri pada hari yang ke-8, apabila angin sejuk tiba-tiba muncul dan mematikan angin panas sedikit
lalu turunnya hujan. Sebab itu selepas gempa bumi mesti hujan turun. Itu sebagai penamaan.